Hadanya dahar mati segala persetua yang dilepaskan tadi ialah E441 Wanyar Kaisha dari Gombak D434 Turashini Martana Kuala Langat G435 Kesha Adila petaling utama F444 Ho Kah Ke petaling perdana K538 Ko Wei Kian Hulu Langat K539 Lo Shini Ramesh juga dari Hulu Langat F443 Kong Kerin dari petaling perdana H433 Nurul Bakis Riana Sabak Berenang E536 Dakshana Kuala Selangor D435 Danisa Kuala Langat G536 Kate Lukusan Tali Utama C535 Putri Nur Alicia Bakis Kelang H531 Nevita Sabak Berenang C438 Kathleen San Weki Kelang M437 Tanah Lejri Meruja Mulu Selangor A437 Fatih Abihan Gopak G434 Nurzulina Kaisara Stang dan M536 Fabitra Oka Mulu Selangor. V7667 mohon alihkan kenderaan anda. Ulang suara, perhatian kepada pemilik kenderaan VDV7667 mohon alihkan kenderaan anda. Harap maklum. Thank you.